susah-susah. Hampa duk pakai lagi kat ice cube tray tu. Leceh lah. Benda senang lah ni duk ada. Coway Lucy. Tekan je keluar ais ketul. Tak payah duk tunggu sampai ice cube tu nak keras. Berapa jam kemudian baru nak buat ayak. Leceh semua tu. Benda lah ni segalanya boleh tekan. Bukan saja ada panas, sejuk dan biasa. Ice cube pun ada. Kalau buat ice cube biasa tu pakai ayak biasa, itu tak tentu bersih. Memang ice cube nampak macam sedap, tapi tak tentu filter elok lagi. Ini dah tentu dah filter, siap jadi ais batu lagi. Buat ayak terus tekan, keluar ice cube. Settle masalah. Okey, mari aku nak minum ni. Senang. Assalamualaikum.